Assalamualaikum semua. Hari ni saya ada satu item untuk di unboxing, iaitu monitor HP 27 inci IPS display. Jom kita saksikan sama-sama macam mana saya unboxing monitor ni. Okey, itu saja untuk episod kali ini. Terima kasih banyak-banyak kerana menonton sampai habis. Jangan lupa subscribe dan on notif ya guys.